Polis Diraja Malaysia yakin dapat memperoleh kelulusan notis merah terhadap Datuk Seri Mohd Adnan Berhan yang juga menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin daripada Interpol dalam waktu terdekat. Menteri Pengangkutan Anthony Loke berkata satu kajian kebolehlaksanaan akan dijalankan bagi mengukur daya maju sistem rel di Borneo. Kerajaan komited memastikan mualaf di negara ini mampu mengamalkan ajaran Islam sepenuhnya bagi memastikan kedudukan golongan itu terus diperkasa. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.